Istiadat Pertabalan Al-Sultan Abdullah Riyatuddin Al-Mustafa Billah Shah sebagai Yang di-Pertuan Agung ke-16 hari ini bukan sahaja amat bersejarah kepada negara tetapi telah meninggalkan pengalaman unik bagi petugas media. Ini kerana buat pertama kalinya petugas media yang membuat liputan acara itu diwajibkan mengenakan persalinan istiadat. Berdasarkan tata etika pemakaian itu, kira-kira 200 petugas media terutamanya lelaki tampil segak mengenakan persalinan istiadat terdiri daripada baju Melayu hitam bertanjak bersamping dan berbengkung serta lengkap dengan keris di pinggang. Petugas wanita pula wajib berbaju kebangsaan lengkap berselendang di bahu sebelah kanan.